manis, berbaju kebaya, diiring pula teruna yang kacak. Berbusana songket, cantik ceria, tanjak sungguh pakaian perak. Pakaian yang dipakai oleh golongan diraja ini sering digayakan ketika hari perkahwinan. Pakaian diraja ini dibuat daripada songket bunga tabur sedondon. Ketika bersanding, orang lelakinya akan memakai baju Melayu cekak usang, kain samping ikatan perak berbengkung dan di kepala berhias tengkolok. Pakaian puteri perak merupakan pakaian tradisional dari perak yang terdiri daripada baju, kain samping dan selendang. Ia begitu unik sekali kerana menggunakan sol panjang bagi menggantikan kain sarung. Pemakaian ini dilengkapkan dengan pending, cucuk senggol dan gelang kaki. Seluar dipakai dengan baju bersamping seperti pakaian lelaki dan menyerupai pakaian perempuan Aceh. Kain sarung biasanya dipakai daripada kain tenun sutera berkotak-kotak. Ikat pinggang diperbuat daripada emas, manakala selendang kain songket disebaikan pada satu bahu atau kedua-duanya. Kini pemakaian puteri perak menjadi pilihan ratu cantik dan penari.